Terima kasih yang sudah like Assuring Podcast, dan kepada yang belum like lagi, sila like dan subscribe Assuring Podcast kami. Okay, untuk topik pada hari ini adalah The Importance of Sustainability Report. Dan hari ini jemputan kami adalah Cik Raja Nur Izni Akilah. Panjang nama tu, nak panggil nama apa? Akilah boleh. Okey, Akilah. So, saya bagi ruang kepada Cik Akilah untuk memperkenalkan diri Cik Akilah. Silakan Cik Akilah. Okay, terima kasih Cik Faiz kerana sudi menjemput saya untuk Azuring Podcast untuk kali ini. Nama saya Raja Nur Izni Akilah binti Raja Ahmad Fuad. Boleh panggil Akilah. Saya adalah investment graduate daripada Universiti Teknologi Mara, Johor. Johor. Saya sekarang bertugas sebagai associate consultant di Jabatan Solutioning Reengineering and Optimization di Azuring Consulting Sdn Bhd. So actually my team provide consultation service untuk GRC solution. Menarik. Alright. So kita balik pada topik kita tadi, The Importance of Sustainability Report. So boleh tak Cik Akilah macam brief kat saya lah, ataupun define what is the sustainability report dan dia punya maybe background ataupun sejarah tentang sustainability report. Okay, saya akan terangkan dululah definition of sustainability. Sustainability ni adalah satu kemajuan yang memenuhi keperluan semasa pada masa kini tanpa compromising dan jeopardize keperluan semasa cucu cicit kita yang akan datang. So sejarahnya bermula pada tahun 2006 bila Bursa Malaysia wajibkan mewajibkan listed issuer di main market dan east market untuk disclose dia punya corporate social responsibility CSR. Tapi pada hari ini kita akan ceritakan kepada anak pada CSR tu, which is corporate sustainability. So sebenarnya bursa wajibkan ni sebenarnya untuk fokuskan social aspect daripada rather than dia business ni asyik fokus kepada value creation je. Sebab sekejap fikir pasal nak keluarkan duit, nak dapat duit je. Tapi social impact dia dia tak cari lah. So the best practice daripada IIAM, Bursa Malaysia dan juga COSO. So daripada pengalaman saya, dari pengalaman consultation saya, saya dapati that kebanyakan company ni dia buat untuk sekadar requirement saja. Dia buat kat report tapi dia orang tak practice pun kat luar. So benda-benda macam ni sebenarnya bagi saya membazir lah, sebab report dah cantik, framework dah ikut, tapi tak buat pula. Satu kerugian lah untuk syarikat tu sendiri sebenarnya. Boleh tak Cik Akilah sharekan kepada kami semualah yang dengar ni, dia punya konsep yang diguna pakai dalam nak preparing dia punya sustainability report tu? Okay, boleh. Sebenarnya dalam sustainability ni dia guna tiga teras saja, tiga pilar saja, which is environment, economic and also social. Kalau environment memang sebenarnya main reason lah, memang main reason kenapa ditubuhkan sustainability. Sebab environment ni macam contoh banjir, landslide, semua macam tu. Keduanya economic ni macam innovative practice. For example, best example adalah solar energy. Before this kan tak ada solar energy. So bila guna innovative solution, guna solar energy, so renewable lah, tak guna electric. Jimat pun jimat kan. Last kali adalah social pillar. Social pillar ni memang focus on people and community. For example, kita jaga kita punya employee, macam bagi medical card. Lepas tu kita bagi diorang training, semua ESG training. So diorang akan more motivated. So diorang akan happy lah, buat kerja pun seronok. So tapi saya ada nak bagi satu contoh lah untuk semua, untuk contoh sustainability initiative yang kita boleh guna untuk kehidupan seharian kita. Contohnya saya akan gunakan tiga pilar tadi lah. Ketiga-tiga sekali saya masuk dalam Okay, bayangkan yang kita dah tanam buah-buah. So you're right, kat sekeliling rumah kita kan. So apa yang kita dapat daripada situ adalah kita dapat oksigen. Okay, kita dapat oksigen. Okay, so kita help environment side. Okay, environment dah settle. Kita dapat environment, kita dah tolong environment. Kemudian bila kita dah tanam sayuran tu, kita tak payah nak pergi grocery lagi. Tak payah nak pergi naik kereta.
Ah, tak payah nak pergi kereta. Nak pergi grocery shop. So, apa yang kita dapat? Cash. Kita Ya, jimat cash jimat juga. dia. Lepas bila jimat cash, kita jimat duit juga. Tak payah nak beli kan? Lepas tu duit yang ada tu, kita boleh spend untuk untuk buat baja ke, baja pokok-pokok kita. Betul. Lepas tu, untuk sosial pula, kita dapat menanam. Menanam kan dapat keluarga peluh. Cik Faiz suka menanam. Dah beli sekarang. Dapat podcast. Kalau suka menanam, kita dah lihat yang ada peluh kan. Betul, betul. Bila peluh tu bagus sebenarnya. So, kita lebih sihat. Semula. Contoh yang menarik, contoh yang menarik. Okay, tapi sekarang ni boleh tak macam nak ceritakan sikit apa perbezaan ESG tu sendiri dengan ESEES? Boleh tak? ESG tu apa? ES tu apa? Okay. Sebenarnya sama je, tapi berbeza framework. Kalau ESG, ada G tu adalah daripada COSO. Maksudnya COSO dia implement governance. Well, bursa dia tak guna, dia tak implement governance pun. Dia pakai EES. Sebabnya sebab bursa dia dah ada, dia dah disclose dia orang punya corporate governance side. So dah tak perlu ada dalam sustainability. Okay, soalan terakhir. Kenapa Cik Akilah rasa why it is very important, pentingnya sustainability report ni sekarang, nowadays, especially in auditing? Okay. Pentingnya kepada sustainability reporting in auditing sebab sustainability report ni dia dah disclose all information. So auditor sangat mudah untuk auditors assess dia punya performance, corporate behavior, assess corporate behavior of the company, listed company. So benefits dia penting untuk setiap organisasi tahu juga dia orang punya current standing of in order to become a sustainable business. Tapi overall sustainability framework ni sangat penting untuk corporate reputation yang pertama sekali. Yang keduanya untuk build customer trust. Sebab sekarang customer sekarang, consumer sekarang ni dia dah pandai pilih yang nak sustainable. Betul. Je kan. Baguslah, maksudnya dah aware lah, kebanyakannya dah aware. So yang ketiganya, increase innovation. So sekarang ni innovation, macam saya cakap, sustainable approach ni memang guna innovation. Guna innovation, and so kita menjadi innovative person. And lastly, untuk improvement of risk management. So, thank you so much. Okay. Terima kasih. Terima saya kasih dapat cepat. Banyak info baru sebab ESG dengan EES ni, actually saya dah banyak kali dengar, but I'm not being fully brief lah tentang ESG dan EES ni. So dengan explanation daripada Cik Akilah, alhamdulillah saya dapat banyak information hari ini. Saya juga, terima kasih. Alright, so Cik Akilah, okay. Nanti jangan lupa kalau kita nak jemput lagi sekali, jangan teragak-agak untuk datang, ya. Of course, saya datang ke terang ke lagi, lebih ke kan. InsyaAllah. Nanti kita go deeper ke ataupun spesifik pasal ESG ataupun EES. Alright. Alright, so terima kasih semua kepada semua yang sudah like dan share. Terima kasih banyak-banyak, dan kepada yang belum, tolong like, tolong share atau komen, dan please subscribe. So sehingga sekarang lah. Okay. Nanti kita jumpa lagi another session. InsyaAllah. Assalamualaikum. Bye. Bye.